semua. Selamat kembali ke YouTube channel lu. Wine and Tumpung. Wih, halo, je m'appelle Mortensen. Nama saya Mortensen, bilang. Saya. Il s'appelle maman Jovinia. Oui. Et on habite au Charboul-Tolaville. OK. Hari ini kami jalan-jalan pergi di taman dekat rumah kami. Taman di sini banyak taman-taman tempat jalan-jalan. Masa petang-petang, duduk-duduk, jalan-jalan. Ah, minggu lalu si Elvina, YouTuber Sabahan juga dari Brest, ada datang di sini bandar kami. Jadi kami ambil kesempatan jumpa-jumpa, makan-makan di rumah. Nanti kamu boleh tengok YouTube kami, masa kami dinner sama-sama di rumah itu, di YouTube channel Bonjour Elvina. Syok juga lah berjumpa dengan orang Sabah di Perancis. Masak-masak sambal, telur ikan masin, sedap pula kalau lama tidak makan begitu. Apalagi kalau ada kawan dari Sabah. Kalau orang Sabah berjumpa, tidak habis cerita. Banyak cerita di kampung, cerita macam mana di hidup berjauhan dengan keluarga, rindu makanan, paling penting itu tumpung, kusas. Saya sekarang kalau covid ada susah sedikit mau balik, tapi reda dulu lah. Oke dulu nih covid, baru rancang balik. Kalau balik ke Langkabut pun nanti ada apa-apa masalah, susah lagi. Sama kalau mau masuk Malaysia sekarang, ada susah sikit, banyak juga paper mau atur, quarantine paper lagi, apalagi kalau ada budak nih susah sikit. Mana tahu dalam airport dia pegang-pegang mana-mana kan, kasih masuk jari dalam mulut, susah juga. Ayah, oke juga lah, banyak juga lah kami makan, minum, cerita. Terasa macam di kampung sekejap, walaupun beberapa jam sejak sama-sama makan-makan, cerita-cerita. Tapi at least sekurang-kurangnya terubat rindu dengan orang sendiri, bercakap dalam bahasa sendiri, kan? Ayah, kerinduan di jiwa di kampung. Iyalah, walaupun kami tinggal di negara orang, tapi di kampung selalu kemeriahan, keluarga semua selalu diingat. Begitulah nasib orang di perantauan. Kan, Mortensen? Wee, good. You happy here? Wee, I good to go in the parking. Di park, it's not parking here, it's park. In the park. Park. In the taman. Wee. Coba sekira 1, 2, 3 dalam Melayu. 1, 2, 3, 4, 5. A, 6. 7. 8. 9. 10. 10. Pandai, bravo. Kalau dusun lagi, coba. Iso. 2 3 4 5 6 7 8 9 Opod. Pandai. Kalau English, tunggu. Kalau English 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Pandai. Kalau French macam mana nak? 1 2 3 4 5 6 7 8 9
did. Yeay, berapa bahasa kau cakap nak? Tengok berapa bahasa kau cakap. Kat. Empat. Opot. Apat. Not opot. Apat. Four. Malayu. Dusun. English. French. Yeay. Saya pandai. Iya. Yeah. Bye bilang. Bye. I will play. Saya pergi main bilang. Saya pergi main. No, I pakai nesita. Okay lah. Bye. Bye. I go main. Bye. Pergilah nak. Pulang rumah. Bye bye. Jangan lupa. Bye. Jangan lupa. Jangan lupa. Subscribe. Wine and Tuku. Bye bye. Bye bye.